Dah singgah di masjid, dah singgah di surau. Seolah-olah dia tu bukan beragama Islam. Tahang tengok IC Islam, tapi dak mari surau, dak mari sejik. Kalau berhenti pun bukan mari nada, berhenti kecing. Tu lah, jadi air kecing dia mahal pada tok guru lagi, faham? Kalau berhenti sejik pun nak berok. Tu ya. Nampak? Jadi bila kita nilai kita murah, maka senang orang nak beli. Nah, apa tu lah, ada Nasara wak mari, Yahudi wak mari, habis ikut belaka. Wak pusat jelek, ikut pusat jelek. Tapi tak ramai macam terkadang, tapi ada. Nah, hari tu kita makan atas kebimo. Atas nak lapar perut, anak nak beli basikal musim ni, beli atas tu, nah kedai lain kita tak reti nak pergi. Nah, naik atas dia kedai basikal, belah tu makan. Ha, mari awet, kerdek, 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 kerdek. Mari dua ni, oh. Pusat jelek. Pusat jelek. Kita hok nak cebok mi tu, gerpu tu pergi cebok dalam air kopi. Oh, faham dah tanya. Ha, ni cerita. Punah. Tu kita bapak warok. Dah kalau umum semua, tak tahu. Eh. Ha, ni lah, nampak. Walaupun tak banyak. Nampak? Tapi dia bila dia tak taat pada perintah Allah dalam berkat berpakaian, dia mesti ma'ilatum mumilatum. Dia menyebabkan orang terpandang-pandang pada dia. Jangan main. Itu juga adalah da'yah Yahudi. Nak merosakkan orang-orang Islam. Dia pendek orang kita minat. Orang kita minat. Kalau orang tua-tua minat orang beli, orang jual. Ha, dia buat jual banyak. Siapa ada semayang bang jual. Orang muda-muda ha, minat main. Ha, dia buat main. Dia buat lahwa, buat hiburan, dia buat sokang. Ha, habis hanyut. Nak? Yang pandai dia buat. Supaya main sokmo, tak ingat ke Tuhan. Bila dah ingat ke Tuhan, hidup tidak ada ketenangan, tak ada rahmat. Ikut orang nak kecek. Nah, ikut orang nak kecek. Habis, jadi bodoh, jadi jahil belaka. Lepas tu sibuk gitulah. Tanya orang boleh lembu, kejar ke lembu. Tanya orang maulud Nabi, ya selawat. Nah, tapi hidup tidak ada sunnah, tidak ada kitab Al-Quran dalam pegangan. Ada benda kosong semata-mata. Cari piti ha, cari piti pagi petang, pagi petang. Nah. Kita kata tak boleh buat gini eh, haram eh, haram. Dia kata biar haram pun. Dua limong dia kata, ha doh. Tak boleh ni, maksiat ni, dosa besar. Dia kata apa? Kubur suku-suku. Ha. Pandai jawab dia. Betul, dah kubur suku-suku tapi mu mampu kerah lagi aku juga piko berat nanang. Nah, ha, kalau nak jawab kubur suku-suku gitu tak usah suruh piko banyak. Berasa nak mati gali lubang kelolek masuk diri. Nah, ha, baru boleh jawab kubur suku-suku. Tak nyusah kat orang. Ni nak pikul berat nanang makan banyak. Banyak besar. Neh, ha, itu masalah. Bukan fungsi ni orang lain. Ha, ha. Wa kaifa takburuna wa antum tutla alaikum ayatullah wa fikum rasuluh. Wa fikum rasuluh. Kenapa kamu kufur? Kenapa kamu jadi sesat? Padahal dibaca ayat Quran di hadapan kamu dan ada Nabi. Itu zaman dulu. Zaman ini kenapa umat Islam Melayu ni jadi sesat, jadi bodoh, jadi jahil lagi? Padahal orang ngajar Quran rata kampung. Orang ngajar hadis rata dah negeri. Pergi kedai boleh beli belaka nak benda. Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Ibn Majah, Kitab Baihaqi ada belaka? Ada. Pergi tengok di rumah, ada kita. Kereta, tiga util. Hmm, siapa ada umat gereh? Bul luar dua buah. Dah rumah murah, PPRT yang minta JKK sahih. Jadi kecek lah pagar. Boleh muat saya di dalam. Viva. Maybe dengan kaca bul luar. Tiga buah bawah. Tiga buah tu beli sekian, RM20,000. Hang. Kita musalli. Ilek, ilek. Wang gepuk. Tak sah kata nak cari sunang bayi haki, tak? Tak sah kata nak cari kita apa benda ni. Fatawa kubra. Kita kecil tak ada dah. Oh, sebab fikiran. Dipusing oleh penjajah yang jajah pemerintah kita. Pemerintah kita pula jajah fikiran kita. Dia Allah sama benda-benda akaruk hingga kita. Kita tak ada setih lah umur. Nak? Ada setih. Jahil ada orang dia.
Hadis 40 kitab harga RM2.50. Gaja rimba RM3.50. Pedang siawang RM3.9. Oh, langgang sama. Hak puang, anak puang, URTB, mangga. Kita ingat ke majalah mangga tu mah hak jabat tanian, hak buah-buahan. Kita beli juga. Nah, yang tajuk mangga, kita ingat kacau-kacau buah-buah ni lah. Nah, beli juga, baca tak malah balik rumah. Rupa bukan jabat tanian, jabat aiwang. Ha, ni cerita. Nampak? Dah? Jadi, hak tu lah kita. Bila hak tu lah kita, maka pakaian keterampilan ikut kita. Ha, orang duduk dengan tok guru, duduk dengan ulama, duduk dengan tok syekh, duduk dengan ustaz, duduk dengan muallim. Kita hadis. Bila kita hadis, kita pekah, pakaian berubah tu. Ikut hak dalam kita tu. Dan anak kita, budak-budak learning kita ni. Kita URTB, kita mangga, kita film, kita fashion. Nak, kita high, hak model-model ni. Ha, pakaian gitu lah. Lepas tu orang kapi utung, tiga perkara. Yang pertama, dia boleh jual baju napak pusat. Bang, orang bayar pitih ke dia. RM30 baju tu. Anak tara kita beli. Nak, bila kita beli, dia jual, dia boleh tengok pulak kita. Dah kita pakai, napak pusat je lah. Nah, untungnya orang kapi. Di rumah tak ada hal boleh pakai gitu. Hak kita marah ni luar. Luar pakai gitu. Ayah haji balik tengok anak ni pakai luar ketak tak kata apa. Anak puan, orang lelaki pakai luar ketak, nampak bulat, punggung 2T, makruh, tak haram. Bang, macam luar dia ketak. Bulat punggung ni nampak ah. Makruh. Orang puan haram. Dia ayah pengisi sujik, pengisi surat, pakai seluar ketak anak puan, tak kata apa. Seluar sampai sebing. Mok tengok. Beli nana luar. Molek kau. Anak dia kata beli kedai ni. Beli kat kemok sebelah. Bulak dah. Ingat nak marah. Mok nak kat sebelah. Haa. Yahudi pula ke? Dia tukang buat mari. Hancurkan akidah. Rosakkan pandangan muda-mudi. Waktu lah ni. Kondom diedarkan di kalangan muda-mudi. Beti dekat 7-Eleven dia wajib jual kondom. Tak percaya lagi lah cik. 7-Eleven wajib jual kondom. Ni semua mainan Yahudi pula ke? Kita tak kata hak jual tu Yahudi. Tapi taktik Yahudi. Sebab remaja ni disuruh ada seks. Tetapi mesti ada kondom. Nampak? Jual daun teruk. Tengok dalam 7-Eleven. Ada kondom, ada daun teruk. Daun teruk suruh buat dia. Suruh tulis sifat 20. Ha, suruh taruh. Ha. Ha. Atu mainan Yahudi lah ke? Kondom suruh buat dia. Suruh tiup belong. Ha. Suruh cari pasangan. Nampak? Ha, jangan main. Sebab tu dia bila puang dia londehkan baju perempuan, kita jadi rosak. Memang rosak. Pasal kita orang lelaki. Zuyina linnazi hubu syahwat minan nisa. Allah katalah Quran. Kita jenis lelaki-lelaki Tuhan buat bukan jasad saja. Tuhan hias dalam hati kita minat orang puan. Mesti minat. Jangan tanya dia kata. Ha. Jangan ada gak kata saya ustaz ada hal saya dengan opang saya boleh ok tak usah cakap besar bodoh eh. Nampak jangan cakap gitu ada pula kita kata boleh ok kalau mu boleh sabar sungguh mu bapak wali sungguh duduk diam dah ha. Eh saya tak ada hal saya beres saya boleh sabar takat-takat mana ujian saya boleh lepas lah ke aduh macam orang mabuk pay. Jangan main lah laki-laki perempuan sebab tu kelebihan ni diambil oleh orang Yahudi untuk punahkan negeri umat-umat Islam. Dia hakak hijab, dia hakak peraturan maknanya ada pisau lelaki puan jadi mukhalatah. Lama dah. Bila mukhalatah tak ada segang silu. Bila mukhalatah ada I love you, love you, I. Belum main kasih gitu gini. Bila mukhalatah bercampur gaul, anak zina. Merata rawa sekali. Nampak? Hak perah, hak ni udah main dengan girlfriend lain, hak ni telang racung rumpai. Hak ni gantung tekok. Hak ni terjun bangunan. Ha tu lah. Jangan main. Neh, itu imam keboh.